lupa. Untuk Jalan kita, hari kita dengan awak momentum Yang keempat, Kak tolong. Amalkan gaya hidup sihat dengan bersenam 30 minit sehari. Badan kita akan jadi sihat, minda pun cergas. Jadi, marilah kita sama-sama berbuat baik, memberi sokongan dan memberi bantuan. Memuji seseorang di laman sosial ataupun di hadapan rakan-rakan lain akan membuatkan seseorang itu lebih positif. apa kata korang praktikkan dekat luar sana, dekat sekolah, dengan rakan-rakan, keluarga, kedua ibu bapa. Senyum. Tak susah kan? Menolak sahabat yang membawa keburukan dan menerima sahabat yang membawa kepada kebaikan. It's okay kalau korang tak okay. Kalau korang sedang harungi cabaran dalam hidup, kongsikan cabaran korang dengan seseorang yang korang percaya. Hello guys, saya Mantino. Saya Izmat Harun, ikon Eti Dadah anda. Hai, saya Alicia Sanda. Hai, saya Hafiz Nafiah. Hai kami. Floor ATA. Hai, apa khabar semua? Saya Kina, ikon Ati Dadah anda. Pastikan dadah terkawal 2025. #Dadah Terkawal 2025. Yang penting dadah terkawal 2025. Yes! Tak perlu steam guys. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Saudara-saudari yang dimuliakan warga Maya, begitu juga tuan-tuan puan-puan, saya kira antara perkara yang mungkin kita selalu terlepas pandang dengan anak-anak kita, hasil daripada kita lihat ataupun kajian-kajian terhadap penagih dadah adalah emosinya yang lemah. Sebab kita manusia ini, kita ada 4 komponen. Setiap komponen ni dia perlu diberi hak dia. Jadi komponen yang pertama adalah roh kita. Jadi dia perlu ada keimanan, dia perlu ada kedekatan dengan pencipta, baru dia rasa puas. Kemudian yang kedua adalah akal, dan komponen akal ini perlukan makanan. Makanan akal adalah ilmu dan juga maklumat. Itu yang kena baca tu satu minggu satu buku ya. Okey. Kemudian yang ketiga adalah komponen fizikal. Yang ini adalah makanan-makanan yang sihat, kesihatan. Sebab tu Islam kita ada peraturan tersendiri, makanan halalan thayyibah. Dan yang keempat yang selalu kita tak perasan adalah emosi, keperluan emosi, perkembangan emosi. Maka emosi ini makanan dia adalah kasih sayang dan perhatian. Kalau ulama dulu dia tak sebut emosi, dia sebut roh. Sebab kita kejar kasih sayang Allah saja. Sekarang ni manusia hari ini dia sangat lemah, dia perlukan juga like daripada orang, dia perlukan follower yang banyak. Kalau tak, dia tak boleh nak tenang lah. Dia akan buat apa juga cara supaya boleh pull the crowd. So ini sedia ada. Maka kita sebagai ibu bapa atau sebagai generasi yang dah dewasa ini perlu melihat tuntutan emosi dalam generasi kita. Jadi emosi itu perlukan perhatian dan kasih sayang. Jangan sampai anak-anak ini kata apa, saya rasa sunyi lah, saya rasa tidak dihargai lah dalam rumah ni, saya rasa macam terasing lah. Jadi dia ada kelompongan kasih sayang tu. Dia ingat mak ayah dia asyik marah dia, asyik salahkan dia. So dia akan jadi kecewa dan give up. Dan emosi ni kita kurang sangat fokus pada kecerdasan emosi. Masa saya belajar psikologi dulu saya ambil, rupa-rupanya kecerdasan emosi itu yang membuahkan akhlak. Daripada adab yang Dr. Farid sebut tadi kan, tapi akhirnya dia pada akhlak, melahirkan akhlak yang baik. Dan Nabi kita pulun habis untuk lahirkan akhlak. Malah Nabi kita sebut apa? Aku ini innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Aku ni diutuskan untuk menyempurnakan akhlak tau. Dan EQ kalau kita tahu belajar, dia ada beberapa step. Step yang pertama adalah kenal diri dulu. Cuba kita tengok keluarga kita, anak-anak kita. Anak-anak kita ni kenal tak diri dia? Kenal tak potensi dia? Kenal tak kelemahan dia? Kenal tak apa yang dia suka, apa yang dia tak suka? Selepas kenal, baru tahu mengurus emosi diri. Okey, macam mana kalau dia marah? Oh, okey, dia marah begini, apa nak buat? Kalau dia tak setuju, perlu ke dia bercakap, perlu ke dia berbincang? Lepas habis urus emosi, dia perlu belajar pula macam mana nak memotivasikan diri. Kalau tadi Dr. Farid sebutkan, nampak benda sesuatu tu, macam mana nak menahan diri dan sebagainya. Itu motivasi untuk menghalang diri dia daripada melakukan perkara yang tak baik. So kat situ mungkin tak ada, itu yang loose. Tapi nak bina hanya dekat AADK 2 tahun, saya tak rasa benda itu mudah ya.
Sebab dia kena dibaja dimula daripada kecil lagi. Sebab dia akan menempuh setiap kehidupan dia. Setiap saat tu dia perlu ada EQ ini, kecerdasan-kecerdasan emosi. So habis yang ketiga, dia pergi pula yang keempat. Lepas pandai motivasi, dia kena ada empathy. Tengok orang lain, sayang dekat dia. Kan, cuba lihat macam mana anak-anak kita dekat rumah, kita develop perasaan empathy. Berapa ramai anak-anak lelaki kita, tadi ada bincang dengan Dr. Sabri, dia kata anak-anak kita yang lelaki pun kena ajar masuk dapur juga. Kena tahu membasuh, mengurus diri dia sendiri. Itu sunnah Nabi. Kan? Jadi kita, bila dia tengok semualah, malalah pergi ke dapur, banyak sangat pinggan mangkuk, ini kerja mak, dia kata. Jadi hidup dia kosong. Tak ada aktiviti, dia tak ada rasa empati, dia tidak dapat merasai apa yang orang lain rasa. Kalau kita tengok orang lain susah, mak ayah susah dan sebagainya, menuri getah, kata Dr. Farid Ravi, dia tak ada empati. So dia tahu, macam kenapa dah memang macam tu kerja dia. So empati tu loose, tak ada, hilang dalam diri dia. So last but not least, yang kelima, tahap kelima adalah barulah pembinaan syakhsiah dia dan relationship dia dengan society. Jadi di sinilah terletaknya kecerdasan emosi. So saya rasa saya perlu memanggil semua warga maya, walaupun kita tahu hari ini memang tak ada penagih-penagih dadah yang mungkin menuntut kita, tapi kalian merupakan duta, kalian merupakan penyampai benda yang baik. Selamatkanlah sahabat-sahabat kita, selamatkanlah orang-orang yang kita sayang, kerana Nabi sangat menyayangi umatnya. Nabi sangat menyayangi kita semua. Wallahu a'lam.